Cik Mulut dengan Abang Yi dah jumpa ke belum? Lari nyorok kat dalam hutan, tak nak kena kuarantin. Kalau kau jumpa dia dalam hutan tu, aku telefon akak. Tinggal satu je ya. Mungkin tercicik masa kita lari daripada bilik tu. Habis besok tak makan apa? Apa kau dengan adik kau balik kat rumah ni? Sebabnya Abang ada apa, Abang makan, habis semua. Satu tahu dekat ketua kampung, Mak. Yang kita nak cari ni pembawa virus. Jaga SOP, kita jaga kita. Anak beranak Abang Yi, Isnin hingga Khamis 6 petang di Sakura TV3.